Hai, Assalamualaikum korang, jom masuk dapur. Menu kali ni saya nak masak soto sambal kicap yang simple dan sedap. Okey, mula-mula soto ni dipotong kecil-kecil dulu. Bila dah siap dicuci, boleh ditoskan sehingga air soto ni kering. Untuk bahan tambahan ada bawang Holland dan cili padi dipotong. Untuk menumis, saya kisar bawang putih dan bawang merah. Letakkan sedikit air, kemudian kisar sehingga hancur. Seterusnya bolehlah panaskan minyak, tumis bahan kisar tadi sehingga naik bau dan sedikit garing. Kemudian saya tambahkan 3 sudu besar cili kisar. Ni cili kering yang telah siap dikisar. Teruskan kacau sehingga pecah minyak. Bila sambal tu dah masak dan pecah minyak, bolehlah masukkan kicap manis pedas mahsuri secukupnya. Masukkan juga sos cili secukupnya. Teruskan kacau biar sepati. Selain tu, kalau nak tambah perasa garam gula Ajinomoto, tambah sedikit saja, jangan banyak sangat. Sebab rasa tu dah ada pada sos dengan kicap. Kemudian boleh masukkan bawang Holland, kacau sekejap. Seterusnya masukkan sotong. Kalau tak nak terlalu berair, memang kena toskan sotong ni sehingga air dia kering. Barulah masakan kita tu tak terlampau berair. So, kacau-kacau sekejap sehingga soto ni masak. Soto ni dia tak boleh masak terlalu lama sangat, takut nanti rasanya akan liat. Akhir sekali, barulah saya masukkan cili padi untuk bagi rasa dia pedas sikit. Kacau-kacau sekejap, dah siap. Nampak soto tu nampak macam tegang sikit, kira dah masak. Jangan masak terlalu lama, nanti dia akan jadi liat. Air soto pun tak banyak sangat sebab tadi saya dah toskan dulu sebelum dimasak. Bila dah masak, boleh angkat, siap untuk dihidang. Resepi ni sangat mudah, bahan yang nak digunakan pun mudah untuk didapatkan. Okeylah korang, itu saja perkongsian daripada saya untuk kali ni. Thank you korang for watching. Bye, jumpa lagi.